Dari ni di masjid dah kan. Baik sat ni kalau kata bisi jalan pun jalan kan. Aku kena duduk lah kan. Jangan kena kabut ingat kau nak. Boleh boleh ni sat sat bos. Tarik tuan dulu bos. Lepas ni. Lepas. Ah, tarik tuan. Tarik tuan. Tarik tuan. Tarik tuan. Tarik tuan. No no, dia wan duduk ah. No no, dia wan duduk dia. Tak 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 kacau ni. Obek obek kacau, obek kacau. Obek kacau, obek kacau. Semua pakai gitu. Ah, kena hai pakai gitu. Dengan kaki tu wan, kaki sini tak. Ah, aku ni ikhlas. Sebab Mereka Dizat. Dizat. Aduh. Dah kerok. Lebih tungguin tu. Lebih balang bandu dulu. Oh, dah kisah. Kisah bandu. Mana dah? Tuan. Bila.